Salam sejahtera kepada rakan-rakan semua. Kembali kita kepada video seterusnya. Kali ini saya nak terangkan tentang kelebihan menggunakan akaun PayPal. Bagi saya, siapa yang nak terbabit dalam dunia internet perlu sangat memiliki satu akaun PayPal. PayPal ni dia macam debit card yang tak pakai card lah. Dia akaun online bank, e-banking, virtual e-banking. Okay. Jadi apabila kita ada akaun PayPal ni, kita boleh beli barang, kita boleh terima bayaran daripada orang lain. Okay. Jadi langkah pertama sekali, anda perlu register untuk memiliki satu akaun PayPal ni. Dalam website AutoMLM anda ni, anda boleh klik di sini. Klik di sini untuk pendaftaran akaun PayPal. Lepas tu anda pilih Premier dan Get Started, dan ikut arahan seterusnya sampai anda berjaya buka satu akaun PayPal. Apabila anda dah berjaya buka satu akaun PayPal, anda perlu pergi kepada paypal.com, log in, dan nanti ia akan keluar seperti inilah. Apabila keluar seperti ini, kebiasaannya untuk akaun baru, status dia ni, kalau macam saya ni, status dia verified. Anda mesti unverified lagi, belum verified lagi. Kalau tak verified, anda boleh hantar dan terima duit untuk satu jumlah yang kecil. Kalau tak salah saya, lebih kurang RM2,000 ataupun $2,000. Lebih kurang macam itulah, RM2,000 kalau tak salah saya. Habis limit tu, anda dah tak boleh buat bayaran ataupun terima bayaran lagi. Jadi, sangat penting untuk anda verifikan akaun PayPal ini. Untuk verified akaun PayPal, anda klik di unverified tu. Kalau dah verified macam ni, dah tak payahlah. Kalau yang belum lagi, yang dia tulis unverified, anda klik di unverified tu. Kalau dia ada minta untuk anda linkkan dengan satu credit card ataupun debit card, anda linkkan dengan salah satu debit card. Jadi saya galakkan anda gunakan Maybank 2U tadi. Sebab apabila anda klik dekat unverified tadi tu dan anda linkkan dengan debit card anda, debit card Maybank 2U tadi, nanti PayPal akan menghantar kod 4 digit ke dalam anda punya debit card statement. Kalau anda tak ada e-banking Maybank 2U, debit card punya statement biasanya akan dihantar terus ke rumah. Anda kena tunggu sebulan baru dapat statement debit card tu, dan dalam statement tu ada digit 4 digit kod daripada PayPal, baru anda masuk semula ke dalam akaun PayPal anda dan masukkan 4 digit tersebut. Jadi itu ambil masa. Jadi kalau sesiapa yang dah ada Maybank 2U, biasanya sehari sahaja kod itu akan dihantar ke dalam debit card statement anda, dan anda boleh dapatkan kod tersebut di dalam anda punya Maybank 2U. Jadi macam mana, selepas anda klik unverified tadi dan ikut arahan dia, masukkan akaun maklumat debit card anda, anda kembali kepada Maybank 2U, anda boleh log in. Biasanya tunggu 24 jam ya, baru kod ini akan dihantar. Anda masuk ke dalam akaun Maybank 2U anda, anda klik di account banking, account and banking ini. Ia akan keluar all account macam ni. Anda klik di Wadiah saving account dekat sini ni. Dan di atas ini ada debit card history. Anda boleh klik dekat debit card history. Nanti kod itu akan diberikan dalam sini. Okey, bawah description ni. Anda ambil 4 kod tersebut, kembali kepada account PayPal dan klik dekat unverified tadi tu, masukkan kod itu, dan akaun anda telah diverified. Selesai je yang itu, akaun anda telah diverified. Maka mudah untuk anda buat pembayaran, untuk menerima pembayaran daripada orang lain hanya menggunakan akaun PayPal. Selepas akaun verified, okey, jika anda dah ada duit dalam tu, anda boleh withdraw. Anda klik di sini, kemudian masukkan akaun bank anda. Dalam masa 2-3 hari, duit yang ada di dalam akaun PayPal itu akan ditransfer terus ke dalam akaun bank. Sekiranya dalam akaun anda tak ada duit, anda nak berbelanja, contoh dia anda nak beli buku ke, ataupun anda nak gunakan akaun PayPal ini untuk bayar monthly payment kepada GDI, contoh dia anda nak gunakan akaun PayPal ini untuk daftar traffic wave untuk autoresponder, anda perlu ada duit dekat sini. Untuk masukkan duit ke dalam akaun PayPal anda, anda boleh klik di top up ni. Atas ni ada top up, klik di top up. Tadi anda dah ada Maybank 2U, anda boleh
gunakan other bank. Klik continue di sini. So ini cara nak mindahkan duit daripada Maybank to You kita ke dalam PayPal. Dan apabila dah ada PayPal, kita dah boleh mudah untuk berbelanja. Okay. Dan anda boleh ikut arahan-arahan yang diberikan di sini. Minimum top up RM50. Okay. Anda kena top up lebih lah. Right. Dan ikut saja arahan. Lepas siap anda isikan, klik di proceed di sini. Dan ikut arahan-arahan yang diberikan. Okay. Jadi apabila dah ada duit dalam PayPal, anda dah mudah untuk bayar. Jadi GDI boleh, nak bayar traffic wave boleh. Lepas tu kalau macam traffic wave, dia nak bagi commission, dia akan masukkan juga dalam PayPal anda. Dan kalau GDI pun anda dah ada commission, GDI akan masukkan terus ke dalam PayPal anda. Dan dalam PayPal itu, kalau anda nak withdraw, masuk ke dalam bank Maybank ataupun mana-mana bank yang lain, mudah saja, hanya anda hanya perlu klik di withdraw ini. Okay. Itu adalah cara penggunaan akaun PayPal. Terima kasih.